Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Kenari. Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Kenari mempunyai visi pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera. Manakala misi SMK Taman Kenari melestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Manakala moto SMK Taman Kenari, Iltizam, Cemerlang dan Bestari. Thank you.